Cukup-cukuplah kita sokong perniagaan warga asing di Malaysia. Hari ini, makin ramai masuk sebagai pekerja ladang, pekerja binaan, tetapi akhirnya buka kedai sendiri, buka gerai sendiri, berniaga tepi jalan tanpa lesen, tanpa permit, tanpa bayar cukai. Yang rugi siapa? Peniaga tempatan, anak bangsa sendiri. Mereka bayar sewa mahal, bayar cukai, ikut undang-undang. Tapi kalah dengan peniaga haram yang jual lebih murah sebab tak kena apa-apa. Lebih bahaya, kegiatan ini makin berani. Ada yang kuasai pasar malam, bazar, kawasan tumpuan pelancong. Sedikit-sedikit, lama-lama negara sendiri pun terasa seperti bukan milik kita. Sebab itu kita sebagai rakyat kena tegas. Jangan beli, jangan sokong, jangan normalisasikan perniagaan haram. Kalau kita berhenti menyokong, kegiatan ini akan lumpuh. Ingat, menyokong peniaga tanpa permit sama macam melemahkan ekonomi negara sendiri. Bantu peniaga tempatan. Pertahankan tanah air kita.